Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Izinkan saya mengisi sedikit ruang sambil memandu ni, yang takut saya fokus. Okey. Untuk bercakap sedikit tentang proposal defense. Okey. Proposal defense adalah satu proses yang berlaku di tahap awal calon, sama ada master ataupun doctorate. Okey, dan perkataan proposal defense ni telah pun wujud sejak sekian lama. Okey, cuma saya tak setuju dengan perkataan tersebut. Okey, sebab apa? Yang berlaku sebenarnya kita membentangkan proposal kita ataupun proposal presentation, bukannya kita defend. Okey, sebab saya tak tahulah kenapa perkataan itu digunakan. Okey, saya akan berikan rasionalnya kenapa perkataan proposal defense itu tidak sesuai. Berdasarkan motif kita melakukan majlis tersebut. Okey. Seorang pelajar yang telah mendapat jawatankuasa supervisory dan supervisory committee, maka mulalah merangkakan cadangan kajian daripada pelajar, berbincang dengan supervisor, dan akhirnya setelah seketika beberapa lama, maka bersedialah untuk ambil CE. Ada tempat yang ada comprehensive exam, ada tempat tak ada comprehensive examnya. Okey, selepas selesai comprehensive exam, maka tiba masanya untuk yang dikatakan proposal defense. Okey, apakah motif majlis tersebut? Okey, yang pertama, untuk kita membentang kajian kita di hadapan ahli fakulti. Dalam bahasa yang mudahnya, kita membentang proposal kajian kita di depan keluarga kita sendiri dalam fakulti yang sama. Dan proposal tersebut sebenarnya telah pun diberikan kepada sama ada satu reader ataupun dua reader untuk membaca secara teliti dan memberikan komen-komen yang sesuai. Okey, selalunya diberi kepada senior lecturer lah, selain daripada lecturer-lecturer lain yang datang dan juga postgraduate datang untuk memberikan pandangan sekiranya ada. Okey, ketika majlis yang dikatakan sebagai proposal defense itu berlangsung, maka postgraduate membentangkan kajiannya. Dan tujuan dia bentang kajian tu adalah untuk apa? Bukan untuk mempertahankan kajian dia, sebab tu dia masih peringkat proposal. Tujuannya untuk menyatakan intention research yang dia nak buat dan memohon pandangan-pandangan daripada ahli keluarga yang lain dalam fakulti yang sama untuk memberikan komen-komen yang konstruktif, yang membina. Okey, terutama daripada mereka-mereka yang senior dan juga direct daripada reader ataupun evaluator proposal yang telah kita berikan sebelumnya. Okey, itu motif pertama. Okey, jadi bila kita katakan sebagai proposal defense, sebenarnya kita tak defend apa-apa. Kita cuma present apa yang kita nak buat dengan rasional-rasional yang kita dah bincangkan dan dipersetujui oleh supervisor kita. Maka itulah yang kita persembahkan. Dan kenapa kita lakukan itu semua? Untuk menunjukkan adanya connected antara semua aspek-aspek utama dalam research, supaya ianya kelihatan sebagai satu research yang sistematik, yang mencapai objektif yang telah kita rangkakan. Okey, di samping menjawab isu-isu yang telah kita kemukakan. So itu tujuan kita adakan proposal presentation. Jadi bila kita dah present, maka kita buka kepada floor untuk berikan pandangan-pandangan. Okey, hatta kalau ada satu pandangan, umpamanya sebagai contoh daripada seseorang expert yang mengatakan bahawa metod yang dicadangkan itu sebenarnya tidak sesuai. Okey, contohnya mereka nak gunakan multiple regression. Itu adalah first generation punya analisis. Kenapa tidak menggunakan structured equation model, second generation analysis? Okey, maka akan berlakulah perubahan kepada proposal tersebut, dan cadangan tersebut dibawa balik dalam supervisory committee dan diputuskan untuk sama ada menerima ataupun tidak. Kalau dari peringkat master, maybe dikatakan itu kurang sesuai kerana second generation tu lebih sesuai di peringkat PhD ataupun peringkat doctorate. Itu tak kisah. Yang paling penting kita mendapat pandangan daripada pelbagai pihak dan kita bawa balik kepada supervisory committee dan putuskan sama ada kita nak lakukan sebagaimana yang telah dicadangkan ataupun untuk menerima
pandangan-pandangan daripada pembentangan, terutama daripada panel-panel yang telah menilai proposal kita. Jadi proposal tu adalah subject to change, subject to amendment. Siapa nak beri pandangan pun tak kisah. Termasuklah pandangan-pandangan yang lebih berubah secara drastik. Okey. Katalah ada satu pandangan yang kita katakan telah memberikan suatu research method yang jauh lebih baik daripada apa yang kita cadangkan atau apa yang student cadangkan. Okey, maka cadangan tersebut dibawa balik kepada supervisory committee. Tidak timbul soal proposal tersebut salah. Okey, sebab tu jangan kita present supaya diperbetulkan. Katalah memang betul wujudnya kesalahan asas dalam proposal tersebut, kemudian dibetulkan oleh sesiapa yang hadir, tak kisahlah siapa pun, maka itu tidak bermakna kita perlu re-defend proposal. Kenapa kita perlu re-defend proposal? Okey, sebab kita tak defend apa-apa pun. Kita cuma present apa yang kita nak buat berdasarkan rasional yang kita dah bincangkan dengan dalam jawatankuasa supervisory committee. Maka kalau ada komen-komen, kita bawa balik dan kita putuskan kemudian. Okey, dan kita boleh teruskan dengan kajian kita. Tidak ada pula istilah untuk re-defend proposal, sebab we don't defend anything. Kita cuma mempersembahkan sesuatu yang kita nak buat. Kalau ada cadangan yang baik, kita terima cadangan tersebut dan kita laksanakan untuk kajian yang kita akan lakukan. Okey, sebab apa saya katakan kita tak perlu proposal defend? Pertamanya kerana bukan itu motif kita membentangkan proposal. Itu yang pertama. Dan yang kedua, katalah bila kita buat proposal defend, ada seorang expert lain pula yang maybe berikan pandangan yang sedikit berbeza daripada expert yang pertama tadi. So what's wrong? What happened? Okay, dia berikan komen yang sangat drastik dan komen itu juga logik. Okay, diminta tukar tajuk. So sebenarnya apa yang kita nak buat? Itu isunya. Okay, sebenarnya atas jawatankuasa supervisory lah yang putuskan akhirnya, dan telah meneliti komen-komen dalam proposal defense yang pertama itu untuk melakukan kajian selepasnya. Kalau tak sure pun apa nak buat, maka pelajar boleh merujuk kepada yang memberikan pandangan. Contohnya, nothing wrong, tapi tak perlu untuk proposal defense, sebab kita tak defend apa-apa begitu-begitu. Kita cuma membentangkan proposal kita berdasarkan rasional dan kefahaman yang telah kita putuskan bersama dengan supervisory committee. Sebab itulah saya lebih setuju digunakan perkataan pembentangan proposal atau proposal presentation selain bukannya perkataan proposal defense. Okey, yang membawa kepada konotasi yang maybe negatif. Okey, apa yang kita sebenarnya nak defendkan. Okey, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dah sampai ke destinasi.